Welcome guys to Breakfast with KUTV. Baru breakfast tadi di luar lah, breakfast di luar tadi. So kita lepak di luar ni kejap, okay? Untuk mengetahui lah apakah news yang berlaku di Malaysia maupun di Sarawak. Tapi hari ni kita fokus kepada Sarawak lah itu. Pasal news Sarawak. Okay, baik. Dan raya kecil di Jepak akan berlangsung tak lama lagi lah. Mungkin by early next month. Okay. Jadi calon dah tahu manifesto GPS akan diberitahu kelak lah. Tapi for sure kemenangan pihak kepada GPS lah. For sure lah, iaitu for sure itu merupakan kubu kuat bagi GPS, right? Walaupun ada persaingan ataupun ada challenge di sana, tapi ialah of course lah, ya. Baik, apa lagi berita kita? Ni gereja Saint Peter di Padungan yang baru tu, gereja yang baru tu, okey. Yang memang rupanya macam European style lah. Okey, hari Ahad tadi ada 50 orang lah daripada persatuan engineer something lah, ya, datang melawat dan dapat nampak lah, walaupun belum siap tapi rupa bentuknya terbaik lah, antara gereja yang paling besar saya rasa. Okay, gereja Saint Peter yang bakal siap datang lagi, bakal siap datang lagi. Okay, kemudian kita beralih kepada berita sukan terus lah, sukan terus, kerana kita buat short saja hari ini, ini aja. Okay, berita sukan, DDT akan menentang Ulsan Hyundai, Ulsan Hyundai pada esok ialah di South Korea. Okay, so Ulsan Hyundai ni kelab lama, baru saja mengalahkan apa kelab di Korea tu 1-0 ke hari Sabtu tu, match di Korean Football League, 1-0 dia menang. Okay, so Ulsan ni walaupun tim yang memang kuat pun tim tu since 1983 penubuhannya, jadi DDT ni dah lama, cuma JDT revamp baru sekarang ini, baru 2013 kah revamp semula, 2013 lah sampai sekarang ni. Okay, tapi klub lama of course lah, pengalaman yang banyak lah, 83 dah dekat 30 lebih tahun dah klub tu. Okay, so we see the match lah. Okay, walaupun klub lama tapi kalau ada persaingan yang sihat, terbaik lah JDT, ya. So kemudian kita ada berita tentang tentang the passing away of Sir Bobby Charlton. Okay, walaupun saya ni bukanlah peminat Manchester United, tapi oleh kerana beliau bermain untuk England, and England is one of my football nation yang saya sokong untuk World Cup. Jadi ialah condolences untuk semua family members and also yang dekat dengan Sir Bobby Charlton. Beliau juga merupakan antara the first 11 yang memenangi Piala Dunia tahun 1966, the first for England menentang West German masa itulah, ya. So yalah, all his dedication, dia punya contribution kepada the club and also the nation of England, we appreciate so much. So yalah, condolences to the family and rest in peace, legend of football, ya. So itu je lah hari ni guys, satu kongsian yang pendek maupun ringkas tentang Sarawak lah, tentang Sarawak, berita tentang Sarawak, ya. Yeah. So hopefully ada banyak lagi, there's more news to come from Sarawak. Don't forget to to baca lah surat khabar dari The Borneo Post ke dan sebagainya lah untuk news di Sarawak. Okay, not so much news untuk seluruh Malaysia lah, because you know what I mean. Ayalah, 60 tahun lah. Okay guys, take care. So it's a nice Monday, Money Monday, come.